Assalamualaikum dan salam sejahtera kawan-kawan. Nama saya Muhammad Daniel Azek. Hari ini saya ingin menunjukkan kepada anda bagaimana model takal dihasilkan dan bagaimana pula dia berfungsi. Jom kawan-kawan, mari kita lihat bahan-bahan yang diperlukan untuk menghasilkan model takal ini. Bahan ialah karbon, gegulung tisu, pembaris, glue gun, tali, kayu, pensel, gunting, pisau pemotong, jangka lukis. Ambil jangka lukis, buat dua bulatan kena sama saiz. Kalau tak sama tak boleh. Ukuran ialah 3 cm. Lepas tu ambil ruler dengan pensel. Lukis macam ni. Sekarang ambil kayu, buat bulatan macam ni. Lepas tu buat kotak. Letak bulat juga. Ini nakaran dia. Lepas tu ambil ruler dengan tisu gelung. Ukuran ialah 1 inch. Macam ini. Sekarang kita potong ni. Kita nak tampalkan. Jadi macam ni. Sekarang kita nak tampal sebelah nanti. Ni hasilnya. Sekarang kita buat penggantung. Buat lubang kat sini dengan kat sini. Macam ini. Sekarang kita nak sambungkan semua. Sekarang kita lockkan. Ini takal yang saya dah hasilkan.
bagaimana takal berfungsi. Kita guna takal untuk angkat beban.